Okey, kita nak mulakan dengan berita pertama. Yep. Jadi pastikan anda stay dengan kami sebab kami nak kongsikan berita yang menarik. Apa dia, Don, nak cerita kita? Okey, ni kita nak cerita tentang lagu Aida Jebat bersama Adi Priyo, iaitu vokalis Sixth Sense yang berjudul Pinjamkan Hatiku. Lagu ini merupakan OST filem Pinjamkan Hatiku dan yang menariknya muzik video lagu ini mendapat arahan daripada Aida sendiri. Wah, memang power lah Aida ni. Good job. Wahai angin. Wah, nampaknya kali ini single terbaru Aida Jebat berduet dengan Adi Priyo. Hui, ceritalah sikit pasal single terbaru korang ni. Okey, lagu Pinjamkan Hatiku ini dikompos dan juga penulis liriknya iaitu Abang Nur Zaidi bin Abdul Rahman. Memang orang cakap cukup sinonim dengan penglibatan beliau dalam filem karya Abang Osman Ali. Sebelum ni Ombak Rindu, Langit Cinta, Kau Yang Satu dan kali ini Pinjamkan Hatiku. Lagu ini orang cakap diambil idea-nya daripada filem. Mostly lagu saya dengan Adi ini di inspired daripada kisah cinta Laila Safitri, iaitu watak saya sendiri dan juga watak Farid Kamil. Okeylah, untuk Adi, macam mana sebenarnya dapat jodoh berduet dengan penyanyi popular Malaysia ni? Ui, bertuah tau you. Ini first time saya berduet betul-betul dengan seorang perempuan. Jadi sebelum ni pernah, tapi dia sebabkan band tapi lain. Sekarang ni kira first time dan untuk perancangan tu tak tahu, dia ikut management sebab yang ini perancangan management yang bagi saya untuk berduet dengan Aida. Untuk kedepannya mungkin kalau ada rezeki, insyaAllah. Okey, rupa-rupanya Aida turut bertanggungjawab dalam penghasilan muzik video ini sebagai pengarah. Wah, hebat you adik eh. Sebenarnya sebab yang senangnya because saya faham apa jalan cerita yang saya dah buat dalam filem Pinjamkan Hatiku. Jadi untuk saya ekspreskan dalam music video tu, orang cakap lebih mudah lah. Jadi saya bagi tahu production macam mana yang saya nak, and then saya lock tempat, and then macam mana shot yang saya nak. Sebenarnya kerjasama directornya ialah saya dan juga Abang Zahliman daripada Demalaya TV yang sebelum ni memang banyak kali buat music video saya. And I really appreciate bila Adi sendiri terima offer untuk berduet dengan saya. Ya, because Adi ni orang cakap memang cukup popular dengan bandnya Sixth Sense menyanyikan lagu OST untuk drama-drama sebelum ni. So bagi saya macam ada touch-touch balada mendayu-dayu suara Adi tu macam wow, tak boleh buat wanita tak boleh tidur malam lah. So thank you Adi. Hopefully ada lagi kerjasama lepas ni. Mungkin Adi boleh buat lagu untuk Aida.